Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh sadri wa yassir li amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul 'alim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah syukur kita kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi kita diberi ruang dan peluang masih diberi nikmat kesihatan untuk sama-sama kita meneruskan siri pembelajaran dalam subjek Usuluddin yang mana kita kali ini nak berbincang berkaitan dengan tajuk pertama dalam bab akhlak bagi Usuluddin tingkatan 4 yang tajuknya adalah ada buz zafaf okey ada buz zafaf okey ada buz zafaf ni adalah adab perkahwinan okey adab perkahwinan yang mana kita tahu bahawasanya perkahwinan itu adalah syariat daripada nabi-nabi dan rasul-rasul nabi-nabi dan rasul-rasul juga berkahwin ha? dan perkahwinan ini disebut di dalam al-Quran dan juga dan juga hadis cuma Uh, kalau nak kalau nak ikutkan bagi uh, bagi tahap awak contohnya kalau form 4 belum lagi lah masuk ke uh, apa alam perkahwinan itu uh, okey dia tak ada lagi lah daripada umur awak sekarang ni uh, kalau mengikut uh, apa mengikut undang-undang yang baru kita ni uh, kalau macam umur awak ni baru form 4 tapi kalau kita tengok datuk nenek kita pada pada masa umur awak sekarang ni dah ada yang telah berkahwin dah ya, uh, yang mempunyai anak pun dah ada dah nah ya, umur 16 17 ni tapi tak apa ini adalah sebagai satu persediaan awal uh, kenapa diterapkan pembelajaran uh, berkaitan dengan munakahat ini berkaitan dengan uh, perkahwinan ini kepada kepada awak di seawal Uh, uh, pelajaran bagi tingkatan 4 lagi. Okey, dan kita nak bincangkan dalam uh, dalam pelajaran ni berkaitan dengan Okey, yang pertamanya adalah kita nak zikru ta'rif ta az-zafaf, kita nak uh, menyebut berkaitan dengan pengertian uh, perkahwinan. Okey, pengertian uh, uh, perkahwinan ataupun majlis perkahwinan. Kemudian yang kedua kita nak tengok berkaitan dengan dalil nakli an ada bizarf, dalil dalil daripada Al Quran dan Hadis berkaitan dengan adab perkahwinan. Kemudian yang ketiga kita nak tengok berkaitan dengan bayan ada bizarf adab adab perkahwinan, adab adab apa? perkahwinan contohnya adab dari segi uh, ibu ayah daripada segi masyarakat dan uh, uh, pasangan itu sendiri. Kemudian kita nak tengok berkaitan dengan belajar berkaitan dengan syarah ahamiyatu itba'us sunnah fi zafaf. Uh, pentingnya kita mengikut sunnah dalam perkahwinan. Okey dan kita teruskan ta'rif adabuz zafaf okey ta'rif bagi uh, perkahwinan itu adalah az uh, zafaf huwa i'lanu an intiqalul urus ila baitil aris bi haflin iaitu majlis perkahwinan ialah uh, Mengiklankan ataupun memashhurkan perpindahan pengantin perempuan ke rumah pengantin lelaki dengan mengadakan majlis kenduri. Okey. dan uh, majlis perkahwinan ni dibuat adalah untuk mengiklankan, uh, untuk memberitahu orang ramai ataupun masyarakat bahawasanya satu pasangan uh, di antara seorang lelaki dan seorang perempuan ini telah pun berkahwin telah pun diijab kabulkan dengan cara mengadakan majlis kenduri. Okey, sebab nak bagi tahu orang ramai supaya tidak timbul fitnah-fitnah yang lebih teruk, yang lebih besar. Kalaulah kita merahsiakan tentang perkahwinan, nanti kalau orang tengok eh kenapa tu berdua-duaan. Ha, dia tak timbul masalah tu. Ha? Bila kita dah masyhurkan, kita dah iklankan, orang tahu oh inilah pasangan pasangan yang baru berkahwin tu. Ha, tak adalah orang tengok kita tu macam oh siapa ni kan kenapa dia berdua-duaan okey itu adalah uh, majlis uh, kenapa majlis perkahwinan ini diadakan okey kemudian kita nak tengok dalil nakli an adabiz dalil uh, tentang adab-adab perkahwinan uh, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman wa min ayatihi an khalaqa Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatil liqaumin yatafakkarun dan di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala ialah dia menciptakan untukmu isteri-isteri dari jenismu sendiri supaya kamu merasa tenteram kepadanya dan dijadikannya di antaramu rasa kasih dan sayang sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berfikir. Okey. Allah Subhanahuwataala dalam ayat ni dia kata dia Allah Subhanahuwataala nak buktikan bahawasanya kekuasaan dia dia bagi rahmat kepada kita dengan cara dia menciptakan isteri-isteri daripada jenismu sendiri. Ataupun bagi orang perempuan, dia ciptakan suami-suami itu daripada jenis sendiri. Jenis sendiri ini maksudnya daripada kalangan manusia itu sendiri. Kita tak berkahwin dengan makhluk-makhluk daripada jenis yang lain. Haiwan ke, jin ke dan sebagainya. Kita tak, tak ada untuk, Allah tak ciptakan pasangan kita tu daripada jenis-jenis yang lain. Allah ciptakan pasangan kita daripada jenis kita juga. Okay? Supaya kamu merasa tenteram kepadanya. Supaya kita ni boleh rasa tenteram, damai ha, dengan pasangan yang sama jenis. Okay. Dan, dijadik, uh, dan dijadikannya di antaramu rasa kasih sayang, rasa kasih dan sayang. Dan telah wujud ha, wujud di antara seorang lelaki dengan seorang perempuan itu rasa kasih dan sayang. Ha, dia macam magnet. Dia saling memerlukan. Dia akan wujud. Ha, dia akan, akan ada rasa Uh, apa rasa kasih dan sayang tu wujud di antara hati orang lelaki dengan hati orang perempuan dia saling memerlukan ha? Uh, secara fitrahnya kita perlukan pasangan yang uh, berbeza jantina okey itu secara fitrahnya Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan ha? Uh, uh, isteri-isteri ataupun pasangan-pasangan daripada jenismu sendiri Okay, kalau kita nak tengok itulah inna fida likalah ayat ilikau mija Itulah bukti tanda-tanda ha? kekuasaan Allah subhanahuwataala bagi mereka yang nak berfikir. Ha? Dan kalau kalaulah kata ada orang yang nak uh, apa tidak ada magnetnya kepada uh, kaum yang berlainan. Uh, maksudnya dia suka kaum yang sama lelaki suka sama lelaki perempuan suka sama perempuan itu adalah melanggar fitrah Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah menciptakan kita ni secara fitrah suka kepada pasangan yang berbeza okey dan adab uh, adab perkahwinan yang disebutkan di dalam hadis ialah uh, Daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda khairun nikah aysaruhu khairun nikah aysaruhu sebaik-baik pernikahan adalah yang paling mudah okey Rasulullah kata kemudian kita nak tengok berkaitan dengan adabuz zafaf adab-adab perkahwinan Okey, kita tengok adat perkahwinan yang pertama adalah iqamatu walimatul urs, iaitu mengadakan majlis perkahwinan. Ha, mengadakan majlis perkahwinan. Ha, kerana hadis daripada Abdul Rahman bin Auf, ha, Rasulullah bersabda, dia kata buatlah kenduri walaupun seekor kambing. Ha? Buatlah kenduri walaupun seekor walaupun dengan seekor kambing. Maksudnya kena ada juga kenduri untuk mengiklankan ataupun uh, memberitahu masyarakat uh, bahawasanya uh, anak kepada si fulan si fulan telah pemberkahwin dengan si fulan si fulan. Uh, ini adalah uh, apa ibu ayah lah uh, tugas ibu ayah untuk mengadakan majlis uh, perkahwinan yang dipanggil walimatul urus. Ha? Uh, Adakah majlis ini tak besar pun tak apa, kecil-kecilan pun tak apa, tambah-tambah sekarang ni di musim-musim Covid ni, kalau kalau kahwin sekarang uh, tak banyaklah belanja yang keluar kan. Kadang-kadang kemah pun tak payah nak beli, nak beli banyak apa nak beli pula, tak payah nak sewa banyak-banyak kemah, cukup satu kemah aja Orang tetamu datang ambil ambil makanan drive through je. jumpa dengan pengantin dia pun dia pergi. Okey. Ini adalah tugas ibu bapa untuk mengiklankan ataupun memasyhurkan bahawasanya anak dia ni telah disunting. Kalau keluarga, bagi keluarga pihak uh, perempuan uh, ataupun di, di pihak lelaki pun jangan kena buat juga. Nak nak adakan uh, apa? Nak nak, nak nak bagi tahu yang pasangan ni telah pun telah memperkahwin, nak bagi tahu orang ramai. Okey. Kemudian Adab yang kedua ni adalah wujud bu'ijabatul da'wah. Okay, adab yang kedua ni adab bagi uh, masyarakat. Uh, lebih kepada masyarakat. Kerana, kerana wujud bu'ijabatul da'wah. Wajib memenuhi undangan perkahwinan. Uh, kalaulah ada orang yang uh, datang ke rumah ke bagi kad ke apa semua. Jemput datang ke majlis anak saya. Ataupun kawan-kawan kita jemput datang ke majlis saya. Haa. Uh, kalau kita tak ada apa-apa musyaqqah, tak ada apa-apa halangan yang yang apa yang teruk yang menyebabkan kita tak boleh datang ke majlis dia tu macam-macam mana pun, kita sedaya upaya kena kena apa? kena usaha untuk uh, bertandang ke majlis yang telah uh, yang telah kita di di dijemput tu. Okey. Kenapa apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda berdasarkan sabda Nabi apabila dijemput dan diundang seseorang kamu ke kenduri perkahwinan maka hendaklah kamu datang. Ha Rasulullah kata kena datang kalau diundang ke satu-satu majlis majlis perkahwinan. Okey itu bagi masyarakat. Kemudian yang ketiga okey ini antara dua mempelai antara pasangan suami dan isteri solatul zaujaini ma'an Okey, solat di antara uh, uh, suami dan isteri solat bersama. Ha? selepas saja adanya uh, berlakunya majlis akad, akad nikah uh, bila dah sah. Uh, jangan sibuk nak nak, nak nak apa nak buat uh, apa nak bersanding dulu ke apa ke, tapi kena solat dulu Dua dua rakaat selepas uh, sahnya ijab dan kabul. Okay. Kena uh, solat dulu dua rakaat. Kerana sabda Nabi, apabila kamu hendak menggauli isteri kamu, solatlah terlebih dahulu dua rakaat. Ha, dia baru jadi pasangan kita. Ha, kena mulakan dengan dengan solat dulu supaya hala tuju perkahwinan kita itu lebih lebih sempurna. Nah, ha, mulakan dengan mulakan dengan solat. Okey, solatlah terlebih dahulu dua rakaat yang nak senangnya selepas je akad nikah ha, kalau macam ha, yang kita biasa tengok ada majlis akad nikah kemudian lepas akad nikah ada bacaan ta'liq ta lepas bacaan ta'liq ta tu ha, biasanya kita akan buat pembatalan air, air, semahyang. semayang ha, batal wuduk ha, batal wuduk sekarang ni kita pakai ke gelang ke cincin ke ha, itu adat kita lah tu pula tu ha, tapi yang sebenarnya selepas daripada akad nikah tu Ha, kena Ha, suami ajak si isteri untuk solat bersama-sama sebelum buat benda lain. Ha, nak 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 bersiap untuk majlis persandingan dan sebagainya apa benda semua tu kena solat dulu dua dua rakaat. Okey, kemudian wada'ul yadun ala ra'si zaujati wa ulaha. Okey, dan uh, seterusnya adalah uh, ni bagi uh, orang lelaki yang baru menjadi suami dia dia kena letakkan tangan dia di atas kepala si isteri ataupun di di ubun-ubun dekat, dekat depan ni kemudian kena baca doa bagi bagi isterinya itu okey dengan uh, doanya Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairama jabaltaha alaihi wa a'udzubika min sharriha wa min sharri ma jabaltaha alaihi Okay. Kena berdoa. Ucapkanlah Ya Allah sesungguhnya aku bermohon kepadaMu kebaikan, ha, kebaikan pada isteri itu dan kebaikan yang apa yang aku ambil daripadanya, serta aku berlindung kepadaMu daripada kejahatannya dan dari kejahatannya apa aku ambil daripadanya. Ha, dan ha, tambahlah doa apa-apa lagi ha, untuk isteri kita tu. Untuk pertama kali kita berdoa kepadanya dengan cara. Ha, meletakkan tangan di atas kepala ha, kemudian tangan yang sebelah lagi ah ha, tadah tanganlah okey kena baca doa terlebih dahulu kemudian yang kelima yang kelima ni okey adab bagi pasangan suami isteri tu juga adalah ad doa qablal jima okey perkahwinan ini adalah ah uh, perkahwinan adalah Uh, satu cara, satu-satunya cara untuk menghalalkan hubungan, sesuatu hubungan di antara lelaki dan perempuan, ha? untuk menghalalkan hubungan jima di antara lelaki dan perempuan. Kalau tak kahwin dia panggil zina. Ha? Kalau tak kahwin dia panggil zina. Bila uh, zina tu haram, nak halalkan dia kena berkahwin. Kemudian Ha, selepas saja akad nikah dan sebagainya kita dah halal ha di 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 antara suami dan isteri itu halal semuanya ha dalam pasangan suami dan isteri tak wujud pun perkataan aurat ha tak ada perkataan aurat tak ada aurat di antara suami dan isteri ha okey dan kalau uh, ni uh, apa kalau nak uh, maksudnya doa qabla al-jima' tu maksudnya berdoa sebelum mengadakan hubungan suami isteri, mengadakan hubungan kelamin ataupun mengadakan uh, kalau tak faham lagi mengadakan hubungan seksual, uh, seksual di antara uh, pasangan itu, uh, pasangan yang telah berkahwin antara lelaki dan perempuan itu uh, kemudian kena baca doa terlebih dahulu, jangan main terkam saja. Okey, Maka bacalah Allahumma jabni Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Okey, ya Allah, ha, jauhkanlah kami daripada syaitan dan jauhkanlah syaitan daripada apa-apa yang Engkau kurniakan dan rezekikan kepada kami. Ha, kita minta supaya kita dan isteri kita tu ataupun kita dengan suami kita tu dijauhkan daripada godaan syaitan dan dan juga apa yang direzekikan maksudnya aa, nak bila bila orang melakukan hubungan ni ah mestilah ada rezeki yang dia aa, akan dapat insya-Allah eh ha? maka kita minta dijauhkan daripada syaitan dan rezeki anak itu sendiri dijauhkan daripada godaan syaitan ha? minta berlindung daripada syaitan ha? kalau tak tahu doa ni pun maka bacalah doa apa-apa untuk melindu, um, untuk kita ni berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya hubungan kita tu uh, dijauhkan daripada uh, apa gangguan syaitan dan sebagainya. Ha? syaitan ni dia suka suka ganggu rumah tangga. Ha? kalau tak tak adalah berlaku kes-kes penceraian dan sebagainya. So kita antara suami dan isteri tu kena selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah bagi Uh, lipah limpah rahmat uh, kasih sayang itu berpanjangan di antara di antara kita suami suami dan isteri dan keluarga yang bakal kita uh, apa jalani seharian itu. Okey, bila bila adanya seorang suami dan seorang isteri maka jadilah keluarga. Uh, dengan adanya seorang isteri dan suami itulah maka akan akan akan, akan apa adanya anak-anak dan sebagainya jadilah satu keluarga minta doa supaya keluarga kita tu diberikan uh, apa kedamaian ha keselamatan dan sebagainya jangan putus doa okey kemudian yang ke-6 okey yang ke-6 tawaddul junub junubi naum. ya okay. mengambil wudu oleh orang yang berjunub sebelum tidur Okey, maksudnya tadi dah baca doa sebelum jimat tadi tu bila dah jimat orang panggil junub. Ha? orang yang uh, berjunub, orang yang ada hadas besar. Okay, kemudian kalau nak tidur ha, selepas berlakunya hubungan di antara suami dan isteri tu kalau nak tidur jangan tidur macam tu je. Ha, pergi dulu masuk masuk ke bilik air ambil wuduk dulu, basuh kemaluan dulu. Ha? kalau nak mandi kalau nak mandi wajib pun mandi wajib terus kerana hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha dia berkata adalah nabi apabila hendak tidur sedangkan baginda dalam keadaan berjunub baginda akan membasuh kemaluannya dan berwuduk ataupun mandi untuk solat okey maksudnya kalau kita ni dalam keadaan berjunub sama ada kita nak tidur kalau kita nak tidur pergi ambil wuduk dulu ataupun mandi terus ha sebelum bersolat. Maksudnya subuh esok pagi tu nak nak solat subuh esok paginya tu kena mandi wajib dulu. Ha sebab apa kita telah apa berhadas berhadas besar selepas adanya hubungan di antara suami dan suami dan isteri. Okey. Kemudian yang ketujuh Okey. Ada aa, yang ketujuh ni tahrim ityanul haid. Okey, haram mendatangi isteri ketika dalam keadaan haid. Okey. Ni kena tahu eh, haram mendatangi wanita yang sedang haid. Kalaulah si isteri itu aa, datang haid, maka jangan masuk mendatangi itu, jangan ada hubungan jimat dengan dia. Jangan ada hubungan Uh, hubungan seks dengan dengan si isteri kalaulah dia tu ada uh, didatangi haid ya kan orang perempuan ni dia sebulan sekali mesti dia agak berdarah merah ha cuti dia panggil ha tak boleh solat ha itulah ketika dalam keadaan haid haram ke atas kamu mendatangi wanita yang sedang dalam keadaan haid okey kenapa Allah Subhanahuwataala berfirman Ayat asalunaka anil mahid qul huwa azam, fa tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna mereka bertanya kepadamu tentang haid katakanlah haid itu adalah suatu kotoran oleh itu oleh sebab itu hendaklah kamu menjauhkan diri daripada wanita ha? di waktu dia sedang haid dan janganlah kamu mendekati mereka sebelum mereka suci Jauhkanlah diri daripada wanita yang sedar hate ni Bukan maksudnya tinggalkan dia di rumah Kita pun keluar Bukan macam tu ha? Maksudnya Jangan adakan hubungan dengan dia Sebelum dia tu bersuci Janganlah kamu mendekati mereka Sebelum mereka bersuci Maksudnya Bila dah tak ada dah hate Bila dia dah bersuci Maka selepas dia bersuci tu Boleh ada boleh ada hubungan boleh uh, kata senang cerita boleh buat hubungan lah dengan si isteri tu. Uh, Okey, mudah sikit faham. Nak berkias-kias pula kan. Eh? Okey. Kemudian kita nak tengok berkaitan dengan ahamiyatu itba'us sunnah. Ha, fi zafaf. Kepentingan uh, pentingnya kita mengikut sunnah Nabi dalam perkahwinan. Okey. Okey, syariat perkahwinan ini adalah uh, salah satu daripada syariat Islam yang mana merupakan sunnah para rasul dan uh, dan telah diterangkan di dalam nas-nas al-Quran dan hadis. Ha? Uh. Okay, perkahwinan ni seperti, seperti yang dalam mukadimah saya tadi Nabi dan Rasul juga berkahwin ha, uh. Maka di antara perkahwinan Nabi dan Rasul itulah muncul uh, apa terjadinya umat-umat uh, yang uh, yang ada sekarang ni. Okey, membiaknya anak pinak dan sebagainya. Dia juga uh, diterangkan di dalam al-Quran dan hadis. Uh, banyak diterangkan di dalam al-Quran dan hadis. Okey, kemudian kita tengok beberapa perkara yang penting dalam uh, berkaitan dengan uh, perkahwinan ini yang mana mengikut sunnahnya. Okey, yang pertama Inna Allah Ta'ala Inna Allah Ta'ala um, Macam mana baca tu? Amatanna ala ibadihi bin ni'matiz zawaj wa ma bertadammunuhu minas sakinati wal mawaddati war rahmah. Okey. sesungguhnya so, Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan dalam ibadat uh, perkahwinan itu nikmat uh, perkahwinan. Uh, Allah Allah bagi kepada umat dia nikmat perkahwinan. Uh, yang yang mana merupakan Uh, perka dan perkara yang terkandung di dalamnya daripada ketenangan dan kasih sayang. Okay. Allah bagi nikmat kepada uh, hamba dia dengan nikmat berkahwinan. Yang yang ada di dalam perkahwinan itu, nikmat kasih sayang, kebahagiaan dan kerahmatan. Okay. Okay. seperti mana ayat yang kita telah bacakan tadi itu uh, Allah Subhanahuwataala tunjukkan kekuasaan dia. Ha? dengan mencipta pasangan daripada jenis kita sendiri dan terwujud di antaranya kasih sayang dan uh, kasih rasa kasih dan sayang. Okay. Ayat yang kita bacakan di awal tadi wa min ayatihi okay. an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi zalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Okey, Kemudian yang kedua apa yang yang kedua inna asasu ikhtiyaru az-zawjah mabniyah ala du'i sunnah an-nabawiyah al-mutahhara uh, yajibu an yakumu ikhtiyarul mar'ah ala asasuddin awwalan okey iaitu daripada asas ha? asas pemilihan seseorang isteri itu berdasarkan sunnah Nabi, ha? maka adalah kewajipan seseorang lelaki memilih isteri di atas asas agama yang lebih utama. Okay? Ha? Kerana apa? Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah bersabda, dikahwini seorang perempuan itu kerana empat perkara. Okay. dikahwini perempuan seorang perempuan itu uh, kerana empat perkara tungkihul maratu li arba'in dikahwini perempuan itu dengan empat perkara yang pertama lima liha kerana hartanya yang kedua wali hasabiha kerana keturunannya kemudian wali jama wali, wali wajamaliha ya, kerana kecantikannya dan walidiniha dan kerana agamanya ha maka pilihlah ha fazfar bi zaatiddin ha taribat yadaka okey maka Rasulullah kata pilihlah yang ada agama nescaya kamu akan tenang dengannya bila seorang perempuan itu dia ada agama dia maka yang lain semuanya akan akan cantik akan elok ha insya-Allah Subhanahu uh, insya-Allah. Okey. Kemudian adab Oh tak tekan tadi eh. Ha ni. Pemilihan asas pemilihan yang ke uh, um, asas pemilihan isteri daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepentingan yang ketiga adalah an-nikah min ibadah wal barakah indallah. Okey. Uh, perkahwinan merupakan ibadah dan keberkatan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. maka itulah uh, apa yang kita boleh kongsikan, uh, apa yang kita boleh bincangkan dalam pelajaran yang pertama berkaitan dengan adat perkahwinan ini. Uh, maka semoga ianya dapat memberi sedikit sebanyak manfaat uh, dan pengajaran untuk eh uh, anda semua aa, bolehlah aa, nak apa kita ni dah macam uh, apa khusus kahwin lah kiranya uh, dah dira, pada tingkat empat pun dah boleh belajar berkaitan dengan adab-adab perkahwinan. -adab Semoga ianya dapat memberi manfaat dan kita ingat sampai bila-bila walaupun sekarang katalah uh, tak mampu lagi untuk mengecapi alam perkahwinan itu insyaallah akan datang sampai jodoh ha? ada jodoh maka awak akan ingat yang awak dah pernah belajar tentang adab-adab perkahwinan ini semasa pada tingkatan 4 lagi ha? sebagai persediaan awal ah ha? ha? okey wallahu alam bisawab assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh